Aksi penunggang jet ski hampir dilanggar kapal undang kecaman ramai. Oi, nak mati oi. Aksi sekumpulan penunggang jet ski mengundang kecaman ramai apabila melintas di hadapan sebuah kapal feri yang sedang bergerak laju. Dalam video yang dikongsikan oleh Mr. Seafarer 177 di laman TikToknya memaparkan beberapa orang penunggang jet ski sedang melintas di hadapan sebuah kapal feri yang dipandu olehnya. Oleh kerana jarak di antara kapal dan jet ski tersebut yang sudah hampir, pemandu kapal terpaksa membunyikan siren sebanyak 3 kali sebagai tanda amaran. Di ruangan komen, aksi penunggang jet ski berkenaan dilihat sangat berbahaya dan mungkin boleh dilanggar feri berkenaan yang tidak mempunyai brek seperti kenderaan biasa di atas darat untuk berhenti. Oi, nak mati oi. Oi, nak mati ah. Fuck off. Oi, nak mampai oi. Bodoh! Betul-betul bodoh! Hei.